And hi, everyone. Hi. Hi. All right. So, to all the students, I'm super excited that you can join us tonight. We don't have any slides. This is not a lecture. This is not a test. I know everyone has a dream to get four flat Okay. InshaAllah, you will get it. Okay, so I'm so glad to have our ex KMJ students. Uh, you can ask any questions to our ex -KMJ students. What are the secrets? Yeah, secrets. They will speak to your heart. All right. So tonight we're going to have this. KMJ batch student, okay, Nurul Fatin Zulaika binti Fazli as our moderator. Okay, malam ni kita sembang-sembang santai, Fatin. Okay. Hai Fatin, Hello. kita sembang-sembang santai. Hello. Ha, jangan stress-stress, relax, alright? Keep calm. Alright, so pass to Fatin. Okay, hi everyone. So, uh, saya adalah Fatin Zulaika. Hari ini saya akan jadi moderator untuk program malam ni. Program apa kita malam ni? So, mesti korang tahu kan kita nak ada program apa malam ni? So, program kita malam ni, program sembang-sembang, cungkil bag, apa? Uh, apa? Kita nak tahu apa rasa kita punya ex-students ni macam mana orang boleh dapat four flat. Kalau cakap pasal four flat, siapa tak nak four flat kan? Even saya sendiri pun nak four flat SPM 2 ni. Then kalau kita tanya orang, awak nak four flat ke? Mesti dia orang pun cakap dia orang nak kan? Siapa tak nak berjaya, right? Betul tak? Okay, so tanpa berlengah masa lagi, saya kenalkan ke semua uh, kita punya tetamu pada malam ini yang merupakan bekas pelajar KMJ. Yang pertama saya kenalkan uh, saudara Sia Sheng Hang yang merupakan pelajar uh, Bachelor of Finance, Universiti Malaya Dan seterusnya, Dinaswari Tinakaran Yang merupakan pelajar ACCA Dan uh, akhir sekali, kita punya uh, tetamu ketiga Iaitu saudara Hafiz Adenan Yang merupakan pelajar Mechanical Engineering, UTM Jadi tanpa melengahkan masa lagi saya jemput saudara pertama kita, uh, saudara Sia Seng Hang untuk uh, berkongsi mengenai rahsia kejayaan beliau. Dipersilakan. Okay, thank you Fatin. Okay, before I start kan, I nak mentionkan quote saya yang paling penting. Always remember one thing. And for the moon, even when you far, real far among the sky. Okay, repeat kedua kali eh. M for the moon, even when you far, Real Far Among The Sky. Kenapa saya cakapkan title ini? Okey, sebab title ini memang penting untuk kita dapatkan 4.0, 4 flat. Especially kat PSBM kedua ni. Sebab banyak kita punya target kita sudah set masa PSBM satu. Tapi masa tu kita lemah lagi, budak-budak lagi, nak goyang-goyang lagi. So kita kadang-kadang kita tak capai. So sekarang kita mesti nak aim for the best untuk you PSBM dua. Hi, my name is Adrian Xia Seng Hang. As a former president of University of Malaya Finance Associations. sekarang saya lah director of Sheng Renovation Brok Yang Berhad, company saya sendiri. Okay, kenapa saya aimkan target saya tinggi sangat? Dan apa erti masuk ini? Okay, basically, maksud ini, dia macam ni. Kadang-kadang kita tahu kan, kita boleh untungkan 100 ringgit. So, kita mesti nak aim lebih daripada itu. Same goes, Kadang-kadang sekarang you rasa PSBM2, you nak dapat 3.7 cukup saja, cukup makan saja. Tapi in fact, you boleh dapat 4.0. So you mesti nak bagi M kan, jadikan perfect you punya mindset. Macam mana you nak dapatkan 4.0 ini? I do be honest cakap dengan awak. Okay. Saya tak dapat 4 flat masa PSBM1. Okay. But in the first PSBMs, I getting my 100% commitment. To be honest, I bukan pelajar yang memang pandai bandai ambak ambil 10A plus dalam SPM ke ada apa. Okey, dalam PSPM 1 saya ambil 3.92. Ada satu subjek je yang paling the Q lah untuk kita uh, sebagai satu accounting punya pelajar perdanangan, perniagaan. Ini case sebab kita subjek ni memang kita tahu kan masa kita PSB yang satu dia memang banyak teori sangat. Saya nak hafal, saya takut saya guna strategi sekolah menengah saya untuk hafal. Okey. Setiap pagi pukul 5 saya bangun untuk be belajar. Sampai pukul 7 saya tidur 30 minit saja. Lepas tu saya pergi kelas. Sampai petang pukul 4 saya pergi kakom lagi. Training kakom sampai pukul 7. Then satu jam untuk saya makan minum, rehat 15 minit, then I go through for my study until 12 o'clock, even 1 o'clock, every day. non stop, from Monday until Sunday. Macam kerja gila lah. Okay. Tapi masa tu, saya ambilkan cara dan mindset yang salah untuk belajar. Saya hafal. Saya makan, makan tau. Makan, makan macam ni, makan. Pas we fact, hasil keluar tu tak dapat. Masa saya masuk exam, HM, I blur. Okay. Memang sampai last. Apa yang hasil berusaha saya keluar saya dapat 3.92. Satu subjek yang saya dapat MI. Okey. Tapi masa sem kedua tu memang saya tukarkan mindset saya dan strategi saya. Saya tak ada dah macam kerja gila-gila ataupun saya pergi belajar gila-gila. Saya arrangekan masa saya dengan betul. First, cukup tidur. Okey. Kalau ada masa jangan pergi pergamoi. Eh. Okey. Cukup tidur. At least every day 6 hour to sleep. At least kalau boleh 7 jam. Okey. Mesti dah make sure you prepare yourself untuk berikan kuliah ataupun bagi kelas. Sebab kasim kedua ni, saya ambilkan 80% hingga 90% saya punya mentality masa saya dalam kuliah atau kelas. Saya dengar apa cikgu yang cakap. Saya dengar apa cikgu yang uh, tegurkan. Sebab itu ialah key point untuk kita. Takkan kita first time masuk PSBM. First time saja kita belajar matrikulasi. Kita tahu semua barang. Cuma siapa yang tahu peristiwa-peristiwa atau rahsia-rahsia rahsia yang dapatkan key point dalam exam tu, siapa? Jegu saja. So saya rasa saya ingatkan ini konsep kepada saya sendiri. Saya try my best untuk bagi jalankan tugasan saya. Okay. Dalam kelas, saya make sure dua barang. Kerja saya mesti dah siap. Okay. Teori yang tak faham mesti sampai fahamkan. Dalam kuliah ataupun especially macam kurang tinggal tiga minggu saja. Ada barang tak faham, jangan tinggal sampai esok. WhatsApp ke, bising sama jegu ke, tak nak kasih mereka tidur ke, try je. Bagi tanyakan apa rahsia. Apa tu yang you tak boleh buka kami idea. Especially matematik. Sebab kalau matematik, you tak dapat cari, you akan penang pening-pening. You kalau pergi hafa, you pergi buat exercise saja, you tak ada bagi kan konsep dan manfaat itu, hancur. Okay. So ini ialah cara untuk saya untuk membuatkan target saya. So saya memang M apa yang kut saya cakap, saya memang M for the moon. Ini idea saya buat dari masa saya matrikulasi sampai ke universiti, okay, saya pun tetap fight. Saya punya target 3.7 saja Dean Lee Scholar, okay. Tapi saya M for four flat also. Kalau University of Malaya, you tahu kan four flat memang susah sikit. To be honest, last semester je saya dapat four flat. Tapi setiap semester saya, saya makin tinggi Orang cakap, first semester mungkin uh, lemah sikit Atau mungkin baik sikit, sorry Sebab senang kan Second semester sudah jadi baik Okay Dan last semester tu, dah lagi buruk Tapi untuk saya, saya dari 3.67 until 4 flat From the first semester until last semester, saya grow up saja. So ini peristiwa sebab kita nak aim apa yang tinggi So sampai last tu, kita sudah biasakan Okay, ini untuk saya, untuk briefkan cara idea saya. Padahal saya nak remindkan satu kali lagi, and for the moon, even when you fall, you will fall among the sky. Thank you very much. Okay, next kita tujukan kita punya uh, perkongsian yang seterusnya kepada kita punya tetap. Uh, dari uh, hi guys, uh, my name is Dineshwari. Uh, I'm working as an auditor, full time auditor, and then studying my ACCA part time. Okay, basically, uh, I got I score four flat in my PSPM 1 and also PSPM 2. Okay, uh, one thing I want to highlight today is how you uh, overcome your weakness you need to like address your weakness and overcome it my biggest weakness during matriculation is a theory subject which is perdagangan uh, okay you know i'm very at bad at theory i don't know how to score for flat when i join okay um, now i want to share some tips on how i score for flat and then i follow all these steps to for uh, score for flat uh on perdagangan okay i think first thing is uh you should go through your book and then do a small notes on perdagangan. Okay, I'm um, okay. Now I'm doing things especially for perdagangan because this is what I did lah on perdagangan. Okay, first you need to do your own notes, small pocket notes. Uh, maybe three weeks. So you guys got three weeks, right? So go through your book and study everything and do your pocket notes. Should be pocket size lah, not the big size lah, pocket size. And then okay, read through it, read through and study it every morning. That's the first thing you should do when you wake up. Okay, when your mind is very fresh and then you don't have anything in your mind. Okay, that's the first thing you should do. Lah. You go through your notes and then the last thing before you go to bed. These two times you should do. Then only you can remember whatever is inside the subject. Okay, the second point is sit in the group and then ask question to each other. Ask predagangan question lah. from any chapter, uh, Ask each other lah, spontaneously. And then see whether you can answer or not. When you cannot answer, that's the chapter that uh, you need to revise more. That's how you can identify your, your biggest weakness. Lah. That's how I, I identify which chapter I need to revise more. Okay, the third thing is uh, after you revise, close your book and try to write everything on the paper. And then see whether you can write it or not. If you cannot write it, okay, that's the chapter you need to revise more. Okay, these are the ways to identify the chapter you need to focus more, and then you need to study more. Don't study everything blindly. That's what I, my first advice, I like, Don't study everything blindly, and then don't memorize. As Adrian say, don't memorize everything. You need to understand it how it works. Then only you need to memorize it, or then on okay. Trust me, you don't no need to memorize it. When you when you read your pocket notes every morning and before you go sleep, everything will be in your mind. You don't no need to take extra time to memorize it. You know, it's always there when you study at morning and night. These are the specific things are. And then the last thing is be consistent. Don't do, don't be like, okay, today you memorize or today you go through your notes and tomorrow you didn't go through your notes. Don't be like, that. Oh, be consistent. Then only you can get the poplet in both Sam. Okay. This one is uh not about the studying tips. This tip, I I okay, this is what my one of my lecturer told me, and then which I'm practice until now. Okay. I don't know how many guys know about visualization. Okay, when you want something, you need to believe on it and then visualize that. Okay, I barely want Four Flat because uh, I want a scholarship, I want to. Study ACC on the PWC, so I want to score for flat. So, what I did is, okay, I write four flat and then I tampal in the boat. You guys got the study board, right? Yeah, you can tampal over there and then see that four flat every day morning, okay? And then feel happy, okay? Just uh, try to feel happy like how you feel when you get the four flat. Okay, bring the own emotion and then visualize your transit like okay you get all four flat right? how it looks like okay how you how you how how we will express our happiness we will call our parents we will laugh we will cry everything uh. do everything that's how you visualize your four flat okay that's how you can get the four flat this step, this step is very easy this is what i'm doing until now i'm doing my acc now i'm doing my uh i'm working as an auditor two different things you know okay the i um, maybe i work in the same field but working and studying is very difficult the the reason okay i passed my all acco paper in first attempt the only reason is i always visualize my marks and then i always believe that i can get one no matter what people say you need to believe in yourself even though it's a three weeks you guys can do it for sure okay uh, that's from me thank you Okay thank you Dinashwari for your good uh, sharing session So next kita pass kita punya sharing session kepada saudara Hafiz Adenan Untuk sesi performance standpointnya, di Hai Assalamualaikum uh, Nama saya Muhammad Hafiz bin Adenan uh, Saya merupakan pelajar PDT uh, batch 18-20 Dan sekarang saya baru lepas habis grad eh, terlepas kat matrik uh, Sekarang saya dekat UTM tahun 1 Uh, dalam course engineering mechanical aeronautics baik kapal terbang sebetulnya kan uh, sebab minat dari, dari metrik dah minat lah so itu kau uh, korang kena ada minat lah eh. yang penting korang kena ada minat baru korang boleh uh, capai apa yang korang nak Okay kat sini lah. kat sini saya nak cerita tiga, tiga cara lah. saya buat dekat KMJ tu eh yang pertama saya waktu saya study, waktu saya study memang um, contoh balik kelas, balik kelas pukul 4.30 kalau kita orang dulu lah. sekarang macam susah dengan cerita macam susah Uh, kalau macam dulu 4.30 kita orang habis kelas dah sampai bilik. Saya tak terus uh, bareng, baring. Saya terus solat semua. Lepas tu saya pergi sukan. Yang penting petang-petang ni kita tak boleh um, tidur lah. Kalau tidur nanti korang tak ada mood nanti malam. Nanti korang tak ada study. Petang-petang korang bersukan tu. Kau akan peluh semua tu kan. Lepas tu balik pukul tujuh setengah tu waktu study aku tujuh setengah sampai pukul sepuluh atau pukul sebelas. Sebab tu limit korang kena tahu limit otak korang bekerja lah. sebab korang perlu uh, tahu limit korang limit korang boleh study bila boleh study sampai bila boleh study apa lama korang kena tahu kalau macam saya dalam pukul 11 gitu saya dah dah start penat so apa saya buat saya tidur nanti esok pagi bangun ke kelas segar fresh so itu cara uh, waktu study lah korang kena pilih waktu study korang korang boleh ikut cara saya 7.30 study 7.30 tu 8 lebih sikit study pukul 11 dah boleh start rehat InsyaAllah. Yang kedua, cara korang study. Cara korang study memang kena betul. Macam contoh eh, mat, mat ataupun kemis, dia mesti ada flow, flow, flow dia. Korang kena tahu and faham, hafal, dia punya flow jawab soalan. Sebab semua benda, semua soalan sama. Tinggal flow jawapan itu yang korang kena hafal ataupun korang kena faham tu betul. Apa-apa jenis soalan korang boleh jawab kalau korang hafal flow-flow dia. Itu memang penting lah, cara study. Lepas tu yang ketiga eh, kau orang kena pilih circle yang betul lah kat KMJ tu. Kau orang kena pilih circle, contoh ini untuk kalau untuk happy-happy circle ni kawan kau. Kalau untuk kalau untuk kau orang nak study, ini circle kau. Kau tak boleh campurkan dua-dua sebab nanti kau orang akan memang kalau kau orang study in group, pastu main-main, memang tak ada guna. Ah, ha. jadi kau orang kena pilih kena pilih circle yang betul untuk kau orang punya group study. Contoh aku apa ni saya belajar chapter ni dia belajar chapter tu so korang akan share sama sendiri itu circle yang betul kalau korang pilih circle yang main-main memang confirm saya rasa kalau study in group pun tak guna kot end up memang ML, atau Papa Abdi juga itu lah itu kalau saya tengok dekat KMZ dulu lah pengalaman saya kan okay uh, saya rasa tu je kot daripada saya Okey, lepas ni nampaknya lepas saya punya kelas tu saya dah tak boleh uh, baring bilik ke semua dah tak boleh lah saya kena buat kerja lah semua. Betul ke? <laughs> Betul. Tolak terus pergi keluar terus. Pergi makan ke, Aku uh, keluarkan perlu ke. Okey, nanti korang mesti segar malam. Okey. <laughs> Okey kita teruskan sesi kita dengan sesi soal jawab daripada para penonton. So korang boleh bagi apa-apa je soalan yang korang nak dekat ruang komen and kita akan minta para-para tetamu kita yang pandai, yang bijak ni macam mana dia nak jawab soalan korang tu. Bagi soalan susah-susah sikit. Nah, biar dia orang jawab, okay? so ada soalan? Kalau ada soalan boleh bagi kat ruang komen. Sementara tunggu soalan tu, uh, mungkin Hafiz boleh share kalau daripada uh, P, apa SES kan, macam mana masuk uh, PST tu, macam mana dia punya, yelah struggle tu. Uh. Hello. Yeah, boleh lah sampai dua-dua boleh dapat four flat tu. Dahsyat juga tu. Bukan senang kan? SES ni, saya pun dulu sekolah dekat sekolah, sekolah biasa sekolah kampung. Jadi keputusan saya pun tak seberapa SPM tu. Dah 3A, select dekat uh, admit lah kan. Dia macam sekolah. lah. Jadi bila masuk matrik tu rasa takut kak? Takut nanti tak boleh score kan? Sebab kita sekolah kampung. Lepas result teruk. Tengok tanya-tanya kawan lain semua, macam sekolah-sekolah SBP kan sekolah sekolah pandai MRSM tapi bila lama-lama tu bila saya dapat dalam circle study saya saya tengok kawan-kawan saya semua study kan jadi saya terlalu, tak boleh tak boleh tahan lah <laughs> saya, terus, saya terus macam rasa nak struggle saya nak try the best tau untuk family lah ya. yang penting yang pertama untuk family apa-apa kita buat apa-apa kita buat memang untuk family sebab kalau family kalau ibu apa kita happy kan mesti kita happy macam untuk study macam first first time saya dapat uh, for flat Alhamdulillah kan. Eh. Saya happy gila untuk sambung untuk second second sem sebab saya excited gila sebab dapat result yang bagus kan. So struggle bila kita masuk um, setahun ni untuk yang program yang apa ni kita PST lah. Bersama saya saya panggil PST. Masa PST ni saya rasa saya agak struggle lah. Tapi saya apa yang saya buat saya saya belajar dari Chinese student. Saya suka pergi bilik Chinese student, saya cari Chinese student saya nak saya nak apa ni fight dengan dia orang. Saya fight dia orang buat soalan. Aa, saya tanya dia orang, lepas tu nanti ada soalan-soalan dia saya akan fight siapa lagi laju buat. <laughs> saya suka macam itu. Ah satu kalau kat kelas quiz, quiz ataupun test saya akan fight dengan Chinese student. Sebab saya tahu Chinese student ni dia punya IQ dia agak eh memang kita tahu kan macam mana kan. Itulah. lepas Pastu memang cari study kita kena follow untuk PSTR kita kena laju kita kena laju study ada soalan Abang Hafiz bangun pukul 5 ke tak? Abang Hafiz bangun pukul 6.30 6.30 bangun solat subuh pukul 7 baru siap-siap untuk pergi kelas uh, kadang-kadang terlajak sikit biasalah study malam sikit lah terlebih sikit lah penat kan biasa PST, PST memang agak penat lah. Kau orang pun tahu macam mana itu je saya rasa Okay, next I think question, question uh, kan? daripada Nurin Farah Najiha. How do you guys release your stress from study? Okay, uh, I think saya saya tolong jawabkan question ni lah. Okay, untuk saya kan, instead of you going to realize your stress while studying, why don't you accept it? Kenapa kita tak nak terimakan dia? Kita punya life memang ada banyak stress. Okay, kalau belajar kita ada stress, kalau matriculations, nak pergi fikir, oh gila lah nak belajar. Makan je kat rumah, sedap je, tidur. Tapi kenapa kat dunia ni ada stres tu? Mestilah ada dia ambil impak. Sebab stres tu ialah motivation yang tolak like kita ni belakang. Sebab kalau kita nak pergi cecahkan sesuatu, you ni know nak tahu kan, stres itu akan melebihkan keenakan you, you, awak punya itu successing. Andai kata, sekarang you stress sangat, you nak dapatkan four flat. Okay, you gila stress. Tapi sampai last kan, you akan dapat, you masa you dapat four flat tu, you may stress semua realize. Itu memang semua sudah akan habis. So the best way to release your stress is pergi acceptkan dia. Tapi boleh lah, you nak buat senaman sikit lah. Jangan pack sangat nanti sakit, uh, mental koyak ke ada apa. Tapi untuk saya masa matriculation memang saya macam tu. Saya stress gila, saya main bola keranjang. Balik, saya mind sudah fresh. Saya belajar sambung belajar, tak apa. Tapi janganlah, you sudah stress kan? You sudah lah terima kan? Ini nasib saya lah. Saya bodoh selama-lama. Jangan macam tu. Okay. Kita accept dengan motivasi minda kita. Dengan kita make impact hati jiwa kita yang kukuh tu. So kita baru kita, hati kami ni macam engine tau. Baru you boleh jalan dengan lagi smooth. Okay, ini cara saya lah. Okay, thank you. Okay, next I land by the uh, Highland area. How to spend the weekend in a good way okay, um, I help you to answer this question now, okay master weekend I won't touch the book. I won't study anything. I won't do my work. I finish all my work on Friday night. Saturday or Sunday is my day, you know. Okay, I sleep. Okay, you know what I do? Me and my roommate, we we always buy the last pizza and then kita makan. Kita makan, kita minum, pasu, we, we chit-chat, we tell all the stories, we watch Korean movies, everything we do inside the room. And then go to your next room and then kasha them and then talk to them. You know, don't study on your weekend, don't spoil your weekend. Because we only got, you know, like one year lah. So, that's one year is for you. But now you guys on study week, right? So of course like, you cannot spend all your twenty-four hours like enjoying with friends. Like study like one or two hours. Do the very basic thing. Like I say, like pocket notes and everything. Go through it. Other, other than that, like after two hours, spend your day with your friends. Go jogging, go mind mind something. Don't stress. Please don't stress out on your exam. Including the study weeks. Okay, I think that answer helped you lah. Thank you. Okay, soalan seterusnya. Macam mana jadual belajar yang berkesan? Ah, ni penting ni. Saya pun nak tahu juga ni. Okay. <laughs> okay, okay, okay. Saya jawab lah. Soalan daripada Intisha Zeldin eh. Macam mana jadual belajar yang berkesan? Okay, kalau pada pendapat saya lah kan. Jawab Abu Zain berkesan ni kalau kita as eh Muslim ya kita bangun pukul 6 untuk solat subuh betul. Okay, yang pertama kita kena fikir okay, kita buang dulu waktu kelas, waktu kelas kita buang dulu sampai pukul 4.30 setengah tu. Pukul 4.30 setengah hingga 5 tu kalau korang nak rehat, rehat dulu. Okay. Pukul 5 tu korang dah boleh start untuk pergi ke main-main uh, ke uh, pergi jogging ke kan untuk uh, keluarkan peluh untuk korang lebih macam orang kata tu lebih aktif tau. Kalau korang lebih aktif malam hari nanti kau orang rasa macam fresh untuk study. Memang sih deh, saya, saya memang saya yang buat so saya tahu uh, memang agak fresh lah study kalau kita dapat uh, petang. Contoh itu kalau kau orang tidur petang, confirm uh, malam kau orang akan lesu. Serius, serius, serius talk ah. Memang akan lesu malam. Kau orang akan rasa malas nak study. Kau orang nak sambung tidur je. Ah, uh, jadi petang tu kau orang penuhkan dengan masa yang berfaedah dengan rekreasi ke ataupun ada aktiviti dengan kawan-kawan ataupun nak uh, kalau kalau korang nak buat apa-apa petang-petang tu silakan memang bebas okay, malam tu saya rasa uh, lepas kalau kita as muslim lepas maghrib tu kita study sebab kalau korang contoh eh, kalau saya tak galakkan lah kalau study lewat malam contoh pukul 1-2 kita study saya tak galakkan sebab waktu satu dua tu waktu kita rehat tau so kalau kita study pada waktu rehat dia akan effect kita punya otak nanti kita penat masa, masa kelas so jadual jadual yang berkesan kita kena buat tu pada waktu yang sebetulnya. Contoh tadi pada waktu malam. Okay, kita tetapkan waktu dia. Okay, kita uh, aktiviti petang. Kita buat pada waktu petang pada waktu sepatutnya. Kita kena full fullkan aktiviti kita uh, dengan perkara-perkara yang faedah. Contoh kalau hujung minggu, kalau weekend, ialah kita kita tahu lah kita nak release stress kan. So kita buat aktiviti contoh hari Sabtu saja ataupun hari Jumaat saja kita buat satu hari tu je kita buat benda yang tak tak ayah main-main tu hari yang selepas ni kita buat, kita study. Kita study, kita study ajak kawan-kawan, kita study. Kalau saya, saya ajak kawan-kawan saya datang bilik, kita study sama-sama. Sebab apa kalau kita ajar orang, kalau kita ajar orang, kita akan lebih faham. Sebab so, saya, saya ajar kawan-kawan saya, Alhamdulillah orang pun okay. Alhamdulillah, result orang pun okay. Alhamdulillah. Thank you. Okey, baguslah. Saya rasa benda tu sangat berguna juga bagi saya dan mungkin bagi kawan-kawan saya juga sebab soalan cara tu memang agak efektif. Ah okay, uh, okey, soalan seterusnya. Result bagi PSPM 2 ni masih diambil kira untuk kelayakan pilihan di UPU ke? Okey, so macam mana ni abang-abang kakak-kakak kita jawabkan? Okey, uh, saya saya yang saya tahu lah, saya cakap yang apa saya tahu. Okay, kalau untuk matrix dia lain sikit, dia tak macam STPM. Kalau STPM, uh, result semua keluar baru kita pilih. Tapi untuk matrix, kadang-kadang kita PSBM 2 punya result belum keluar, kita sudah akan pilih di UPU. Apa subjek yang kita nakkan. Tapi be honest cakap, kalau you masuk matrix kan, dia macam satu tiket pass untuk masuk ke universiti yang paling efisien tau. You mesti dapatkan uh, universiti awam tu, universiti mesti akan dapat. Cuma dapat mana satu saja. Okay. So, kalau you boleh cari itu apa kita punya database in Malaysia uh, universiti uh, matriculation punya budak kalau nak bagi uh, universiti awam kebanyakan 100% lah hampir 100% dapat Okay. so dia dulu untuk masa saya dia macam ni first semester sebelum uh, PSBM 2 kita so bagi uh, checking check UPU lepas tu kan masa PSBM 2 dia result keluar dia akan uh, buka sekali untuk macam boleh apply lagi. Macam boleh edit sikit dalam dia draft. So, kalau untuk saya punya kawan-kawan lah, especially yang dia punya result ada turun ke ada apa, mereka akan buat macam ni. Mereka mungkin akan tukarkan mereka punya first three choice. Tapi untuk saya, saya tanam muka je lah. Aku first choice uh, UM, second choice real estate UM sebab aku memang M2 subject ni. Third choice real estate uh, UTM. Tapi sampailah saya uh, very luck, getting luck lah. Saya getting uh, first choice saya. So kebanyakan macam ni lah. Okay, kita the next question. Okay, next question from you. Is it healthy studying at early morning at 2 or 3 a.m.? Hmm. So macam mana? Okay. Uh, like me, yeah, uh, for me, right, i usually study when my brain is active. you know, i don't really go with the timing. okay, for me, i prefer when the place that i'm studying is quiet. okay, so my roommates, they all sleep at 12 at one. so what i do is at 7 o'clock, 8 o'clock, i sleep. 8 a.m., i sleep. 8 p.m., i sleep. and then i usually wake up around 3 or four, I make sure I get eight hours sleep then I wake up and then I study until seven o'clock. I take a rest and then I go to the class. It depends, you know, sometimes my if I feel like my brain already drained and I cannot do anything, I won't study. I will take rest. But I I think I never study at like morning la I cannot wake up after five. So what I do is I wake up at three or four. So first thing I do the visualization and then I start my studies straight away. It's me like because I like quiet place. I want my place to be quiet. No one like disturb me. No phone calls. You know, right? Like nine o'clock, eight o'clock, your friends will call you. Your Instagram will ding, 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 everything. So you cannot focus sometimes. At 3 a.m., no one will message you, no one will call you. So no one will disturb you. You can have that peace thing on that time. So usually me, I study on that time. Like I also consult some people, like my senior, my teacher, also a doctor, and then what he said to me is, it actually depends on each other. When you feel like studying, you should study. If you do you feel like you don't want to study, don't study. Don't force yourself. Be like, okay, eight, 8 p.m. I need to study. Don't do that. Nothing will go inside. I think. So just choose your own time. Don't go with your friends. Choose your own time, your preference lah. If you study like that, I think it's very easy to understand. Well. Thank you. Okay, uh, saya rasa benda tu bagus juga sebab kadang-kadang ramai juga student yang study pukul 2-3 pagi sebab dia rasa study 2-3 pagi ni actually lebih efektif, sebab tak ada gangguan lah macam uh, kita punya kakak cantik cakap. Okay, so uh, kita suka soalan lagi. What to do if someone tiba-tiba rasa nak give up dengan study? Ah, uh, ni selalu masa jadi bila kita banyak sangat homework kan. So, channel siapa nak jawab? Okay, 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 Saya jawab eh. Kalau rasa nak give up dengan study, okay. Jangan jawab tu soleh ha. Okay, kalau rasa nak give up dengan study tu fikir ibu bapa kita. Dia penat tau bayar untuk yuran kita. Dia penat bayar apa ni untuk pendidikan kita. Tapi kita nak give up ke untuk study? kita kena banggakan dia orang. Kita first kita kena fikir family. Ibu apa kita kena fikir. Kalau benda nak buat benda negatif ni, benda pertama fikir ibu ayah kita. Dorang penat-penat kan, eh? penat-penat cari duit untuk kita, untuk sama study. Dorang happy tau oh, kita sama study. Ah, ha, jadi kau orang kena fikir ibu, ibu ayah kau orang ah kalau rasa nak give up study. Second eh. Saya sendiri, saya sendiri masa SPM 3A tak, saya tak rasa ni gila nak study tapi saya rasa nak nak study saya nak tunjuk yang saya boleh tau sebab my parents percaya yang saya boleh jadi apa yang saya tunjuk dekat matrik so i fikir macam tu mentaliti masa masuk matrik fikir macam mana kita nak macam mana kita nak for flat, ataupun kita nak perform dekat matrik first kita fikir ibu ayah kita second kita fikir kita kena ada usaha lebih dari orang lain kita kena usaha untuk diri kita okey Ah uh, kalau rasa nak give up tu, ni pergilah jumpa dengan apa ni orang kata tu counselling, uh, counsellor kan minta nasihat dia orang ataupun korang fikir je ibu ayah korang lah yang penting ibu ayah korang, korang kena fikir tu semua Okay kalau tu Adrian ada uh, jawapan lain? Untuk masa nak give up Untuk saya, saya pelik sikit lah sebab be honest cakap uh, dulu rumah saya tak kaya so the best way untuk saya fikir kalau saya sudah nak give up kan Rumah saya tak kaya. Saya tak ada tak ada modal lah lain untuk saya nak tambahkan ilmu saya. To be honest, saya sekarang sebagai satu businessman, okay, saya beri untung berapa tu kan? Actually semua hasil dari matrik, dari sekolah menengah, dari uh, universiti. Okay, sebab dalam masa ini kan saya bukan belajar saja. Saya tak pernah kenakan orang. Saya rasa tu, study tu dia macam kewangan tau. Dia macam dana saya. Saya ingat lagi satu barang lah. Ini lepas matrix lah. Uh, saya pernah jadi tutor untuk Deloitte punya regional director, APEC regional director, Mr. Roy. Okay, dia seorang Switzerland. Okay. Masa saya ajar dia finance sebab dia nak ambil ujian MBA. So, dia akan dia ada sharing untuk saya lah. Dulu macam mana dia sukses. Sebab dia gaji satu bulan rm ringgit Malaysia. Okay. Tapi dia cari saya buat tutor, saya pun pelik. Saya cakap saya student universiti saja. Dia sebab kita mesti nak cari orang yang paling dekat dengan ilmu tu untuk belajar. Okey, itu ialah key point. Kedua kan, dia ajar saya satu formula yang saya ingat sampai sekarang. Okey, success equal to lucky, add on your education, knowledge, okay. and add on your family background, money. Okey, tiga barang ni saja. Kalau you nak betul-betul success, okey, Either you may banyak sangat orang beli loteri kena. Tapi kita tahu itu ialah Tuhan, bukan kita yang tanggungkan. Kedua, family background atau money. Itu kita tak boleh tetap sebab kita lahirkan mana tu pun tetap Allah atau tetap Tuhan kami sendiri. So, satu barang je untuk kami. Knowledge and education. So, kalau you mesti nak dapatkan sesuatu, tak kisah nak kaya ke, you nak famous ke, you nak jadi opah ke, mestilah nak buat sesuatu. Study, education, getting knowledge samakan patrikrasi. Ni untuk idea saya lah. Okay. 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 So harap lepas dengar jawapan ni jangan ada yang give up lagi okay. Fighting untuk PSPM 2 tau. Okay next soalan. Macam mana nak dapat 4 flat? Uh. I think ini question kita boleh skip kan sebab tadi kita sudah cakap lima minit <laughs> barang yang sama macam mana dapat followers Ah uh, I think right the very oh. easy few points is like be consistent that is the first thing lah be consistent is a first idea of getting popular <laughs> If you don't if you're not consistent, it's very hard to get not only 4 flats, any good marks. You know, we are not focusing on Poplet also, like any marks, you need to be consistent, then only you can get if you one off, one off, it's very tough to get the pointer. Lah. Okay, untuk question. Ni kan, I think uh lag. Okay, saya jawabkan je lah. Selalu siap tak kerja? Kalau kerja belum siap tapi dalam pukul 1, tidur je ke atau sambung? Oh, kerja kerja sekolah tak siap tapi so nak tidur macam mana kan? Okay, untuk saya, saya lain sikit lah. Especially macam kos-kos uh, yang memang nak buat uh, kerja kerja tu. Macam matematik. Untuk saya, biasa cikgu akan take je A, C, D, F Yang lain tak payah buat Macam tu Tapi untuk saya Saya akan buat A sampai F semua Sebab uh, Kalau kerja sekolah tak siap You tak payah pergi belajar Itu tipu meh Sebab You pun tak nak pergi buat parang yang paling praktikal Kenapa you nak pergi belajar Samalah You tak tahu Tak tahu nak cakap You sudah nak pergi Perikamui Tak dapat meh Sama So, mesti nak siapkan kerja Okay, kalau memang lewat sangat, you so nak tidur, you nak, uh, you belum siap lagi, setkan masa untuk bangun buat. Tapi first time tak bangun, jangan rasa you macam tu. Masa bangun mesti nak negative sikit. Kalau saya tak bangun, saya memang bodoh selama-lamanya. <laughs> untuk saya lah, tapi untuk anda saya tak tahulah. So, saya marah. Eh, marah tak boleh jadi bodoh lah. So, aku bangun je lah, saya buat. Ha, ini cara saya lah. Macam tu. Okay, okay, okay. Hafiz, idea macam mana? Saya kalau saya kan, saya, dan nah, saya kalau dalam kelas tu saya akan ada group sendiri tau. Lelaki lelaki saja. Jadi kita ni lelaki, kalau malam-malam kita mesti lepak sama-sama. Kalau saya lepak dengan kawan-kawan saya dalam bilik saya, saya akan suruh dia orang buat kerja tau. Bila suruh buat kerja kita akan bahagi-bahagikan kerja tu. Contoh eh, kalau kerja ada A satu, dua, tiga. saya akan buat satu, saya akan buat semua so, untuk cek jawapan orang tau. Sebab selalu saya akan jadi diorang punya tu punya leader lah. Saya akan tengok jawapan orang betul ke tak. jadi yang saya akan agih dengan orang-orang kerja. Contoh satu, dua, tiga, empat. saya akan agihkan kawan-kawan saya satu, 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 satu. Macam tu lah. lepas tu, lepas dah siap tu, kita akan sharing, share each other tau. Kita akan tengok jawapan dia ni. Okay, kalau betul, kalau betul and faham. okay, boleh salin lah. kalau betul and faham. Kalau tak faham tu, kita boleh explain. Kan? Jadi itulah cara kita nak siapkan sekolah. Cepat. Kalau kita buat seorang-seorang, confirm. Confirm tak siap. Serius. Kalau lagi-lagi kalau lelaki kan, lelaki macam kita orang ni. Kalau kalau kerja banyak. Jadi apa kita buat? Kita share. Kita share yang ramai, ramai dengan kawan-kawan kita. Ah, ha, kita seorang so, uh, amik ni, seorang ini, ni, seorang ini. Ya, yeah, I also jatuh. do the same. Kan? Senang kan? <laughs> Usually I do with the tea lecture kan. Lecture hall, uh, lecture room try. Right? So kan kita ada break. One uh, sometimes we got a break right. One hour something. Usually I go with my friends to the teacher room, lecture room, and then I do my work over there lah. So you cannot ask, you can ask your lecturer straight away. You don't no need to put name until you meet your lecturer next day. Start so ask straight away and then I usually finish all my work within that before I go to room. So I won't think of a homework after six o'clock ready. It's time to sleep and study lah. Ha, ini saya cakap je sebab saya saya je yang bukan 4 flat kan <laughs> untuk first semester. Okay, so uh, this all oh, about four flat student. What about the non-four flat achiever? What should we do for our second sem? Please answer. So untuk saya senang sajalah. Uh, kalau first sem tak dapat four flat, okay, you cuba double upkan apa result anda, itu jadi target. Contohlah untuk kalau saya 3.92, saya dah, dah boleh double up kan? So saya M4 flat. Okay, contoh you tiba kan kosong sebab ada dua, tiga case you dapat A- atau B+. Okay, you aim je apa target yang you nak rasakan. Contoh agak-agak, you rasa you boleh aim sampai 3.7, target set 3.9. You rasa you boleh 3.8, target set 4.0. Ini idea saya lah. Sebab macam ni tau, kalau kita pergi ke kita punya social circle ni kan, especially masa, masa you nak masuk ke universiti yang baik-baik, okay, Kat dalam tu, orang tu sudah tak tengok berapa result anda. Be honest, kalau you masuk UM, kebanyakan Chinese, mereka semua 10A+, plus, pernah jadi bagi uh, you tengok kat dalam TV ni apa pun akan kat depan mata you. Pandarera pun kat sini. Li Zizia yang menang itu All England, dia punya akak pun belajar kat UM. Kita pun boleh meet. Okay. So, kat dalam tu memang mereka banyak bakar. Okay. Even yang sebelum keluar UM, ada orang dia sudah Dapatkan first bucket of their million dollar Memang banyak Okay So You tahu tau Kalau sekarang kat metric Memang kita Fokuskan apa yang kita boleh Paling senang untuk achieve Untuk sasis Dapat four flat Okay Kalau you first time uh, Dapat four flat Bukan maksudnya Erti you Sudah hancur you punya dunia Sudah hancur Sudah lain Turun paras Saya ialah pelajar yang Pelajar matriculasi Yang masuk ke UM Finance saya je yang tu tak ada four flag Chinese. Tapi saya dah jadi presiden mereka. Okay. So ini masa you sudah naik university, dia sudah jadi lain. So sekarang yang you nak pentingkan you punya mindset ni, you sekarang nak ambilkan tiket tu masuk university. So tak kisah first semester macam mana, second semester arrange me timing macam uh, Danish Danny cakap, macam Hafiz cakap. Okay, macam apa yang saya cakapkan. Dan dukan satu schedule yang paling cantik, paling pack untuk awak untuk 3 week saja ini. Try fight for flat. Ah ha, macam tu sedap. Nanti dah masuk tu, you sudah boleh lah sombong cakap dengan you, punya cucu, anak, family gathering, cakap je lah. Aku macam mana cara, macam saya boleh show off kat sini lah. Okay. Next is your future. Jangan takut. Thank you. uh i think right um what to study should I to to include start. your homework your homework should be finished before you start studying like adrian check up just now uh, you finish your homework then only you can study one you cannot study without finish your homework because somehow inside your mind your homework thing still running you know so just finish your homework first then only you do your revision or study don't study without finish your homework many things will all, you will left it out all so try to finish it earlier don't bring it until your study time as we we actually just now we share a lot of tips right how to finish the homework uh we all give some tips on how to finish it within before on lunch break or after uh adrian say that you can finish it like after that, and then Happy's also say you finish can finish it with a group. You all can use these tips to finish it faster and then start studying. Don't include it. Uh, I think next you guys can study lah because I think her line is quite bad. Yeah, can. Uh, Hafiz ada idea untuk ni? Is is group studying is very is effective? Okay, next question. Is it group studying really effective? What if I prefer to study? Okay, okay, okay. okay. Saya jawab eh. Soalan ni, uh, sebenarnya saya saya buat dua-dua sekali. Saya jenis buat dua-dua sekali. Bila saya nak betul-betul untuk diri saya sendiri, untuk diri saya sendiri, saya akan study sendiri. Saya so, okay, akan individually study. Individually study. Okay, kalau saya rasa nak lagi faham, saya nak lagi faham, saya nak betul-betul power lah chapter tu kan. Saya akan ajak kawan-kawan saya, saya akan study sama-sama. Itu kita panggil circle study. Circle study kita kena betul. Kalau circle study kita ajak main-main, ajak PUBG, ajak ML, end up tak ada apa-apa. So kita kena pilih sendiri. Bukan kawan-kawan panggil, kita pilih sendiri. Kalau kawan yang main-main tu ajak kita ajak kita main-main, tolak kita belajar. Kita ajak kawan-kawan kita yang nak belajar sama-sama kita belajar. Kalau untuk individually, saya rasa saya saya macam Adrian. Kalau ada soalan A sampai F, saya akan buat A sampai F, kita kena buat A, B, C, saya akan buat semua. Ha, saya macam Adrian. Sebab saya tak, saya suka nak faham, lebih faham lagi. Ha, macam itu. Kalau untuk saya lah, macam soalan macam ni kan. Uh, saya akan study individual dulu. Lepas tu kan saya ada banyak question. Kadang-kadang kawan memang pandai sikit ni. Tak tahu kenapa lah. So, saya pergi study group tu, saya tanya mereka. Okay. Kalau masa universiti, saya upgrade sikit. Kan uh, kita suka main poker kan, blackjack ke apa kan. Okay. Masa kita, kita semua sudah belajar. Sebelum exam punya satu hari tu, malam tu. Last 3 jam sebelum tidur. Kita ambil poker. Kita ambil blackjack. Okay. Masa kita nak keluar kad itu. Saya, kita mesti nak cakap, macam lah sekarang kita bincang chapter satu lah. Setiap orang mesti nak cakap key point. Setiap orang masa nak keluarkan kad mesti nak cakap key point. So nanti summarize out kan, kita main 2 jam. So last 1 jam kan, pergi cari balik apa yang you tak faham. So kita tak akan bosan sangat tau sebab esok tu exam, hari ni memang stress gila punya. Faham lah orang memang semua cakap takkan lah mana ada stress nak tidur. Tapi semua tak dapat tidur. So ini yang kita, apa yang saya buat lah. Ajak satu geng 3-4 orang. Group circle tak boleh banyak orang. Nanti jadi gaduh pula. <coughs> sebab idea banyak sangat. what is the minimum CGPA to enter RU University? Any idea? Uh, <laughs> kalau, uh, kalau sorry guys, uh, I did the ACC so I'm not I really don't know about RU uh, University CGPA minimum lah Kalau untuk UTM lah, kalau tengok tengok daripada saya punya kawan-kawan yang masuk eh, kebanyakannya 3 pointer ke atas lah tapi tengok course juga, kalau macam course engineering tu dia dia prefer 3.5 ataupun 3.3 kot tak tahulah tapi kalau macam kawan-kawan saya 3.0 ke atas dia dah dapat dah masuk ATM tapi tengok kos lah kalau korang minat pendidikan saya rasa okey je kot 3.0 dah boleh kalau boleh korang ambil lah 3.5 ke atas ambil kos yang kritikal kos hmm. yang ramai orang nak untuk pulang ke pekerjaan dia cerah lah ha, kalau boleh lah cari engineering ataupun macam finance ke okey juga mana-mana je, Dan yang penting korang kena tengok dekat EU tu lah dia punya kelepasan tu berapa dia punya pointer nak, nak mohon tu berapa selalunya dekat UPU nanti dia limitkan lah mana yang korang boleh mohon mana yang korang tak boleh mohon korang ikut lah mana yang korang boleh mohon tu yang korang minat tau, jangan korang tak minat kalau korang minat, baru korang boleh, boleh study ya. kalau korang tak boleh kan. study itu ada eh, satu hack tau ada satu hack tau untuk masuk ke universiti macam contohlah kawan saya dia masuk RU Lepas tu macam research uh, research university kan. Tapi dia mesti GPA kalau dia tak up sangat kan. You first uh, masa first you dapat tu, you jangan masuk dulu. Dia ada second intake kan. You apply lagi. Kadang-kadang second intake dia dia M tu rendah sikit. Uh, kalau macam contoh kawan saya masuk UM kan dia 2.7 lebih dia boleh masuk juga. Uh, ini hack lah, hack sikit tapi Janganlah fikir sekarang pandai-pandai macam tu sebab itu limited vacancy saja. Untuk Uh, untuk nak masuk macam Research University HP, UM UTM UPM macam ni Atau UUM Cuba dapatkan 4 flat lah Paling senang masuk Nak pilih mana pun senang Tapi untuk Kalau nak Masuk medic You nak taking exam lah Macam bagi UM mesti nak taking Itu UM Dan medic exam Dan Untuk macam uh, Specific course macam Accountant Business Finance yeah. Interview section Sangat penting Itu interview section You hancur Habis Yeah, I actually I, I attend the interview, guys. I went to the UM interview for accounting. Oh my god, the questions are very technical. You you should be very prepared. I don't know how many of you guys going for the UM interview. I think someone is going. Yeah, you should prepare. You should know what course you are going to take, why you want to take, and then study about your course. Study the background. Study the future on your course. What is the future for your course? For me, she asked, you know, why you apply accountant. What is the future for the accountant? So you should give some points like you should know your course better. Don't simply say you want UM because top one university. Or don't say you follow your parents' advice. Lah. <laughs> Something like that. Your answer should be very, very specific why you want to enter. Then only you can get. Okay, I think I answer like. I think I say like what is the future? I say I study on the research, just all the stuffs and everything. I say I want to join in big four. I think for accountants, you guys should learn about big four, study about big four. It's very important because later it will help you to answer in interview. So this is how you should prepare. Please prepare yourself to go interview. Please. It's very hard. The questions is very hard. Like like said too huh? for the question, yeah. Uh, for me, they are asking like what is your plan for your next five years? Then other, they can like like kejam. Like let's say it's your first choice is actuarial science, uh, it didn't the one not the interview one, but your second choice is business or accounting, they need interview or finance. They need interview. It's like uh, my partner for interview lah. Then they, the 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 lecturer ask him, "Kenapa you pilih actuarial science first first choice? Accounting Remember ke? Hancur <laughs> <laughs> memang they ask like that. Then you, you should polite to tell them why you choosing actuarial science. If I'm ready. You want to get in actuarial science, they have a choice to click for you, suggested for actuarial science like that. Uh, yeah. Even the cost. You should not bring any... down the accountant, you know, when you answer. You should answer why you like the actuarial science. You should not bring <laughs> no. down the no, no, the no. no, You know, the guys bring down, you know, they bring down like because actuarial science is uh, better than yeah. accounting. Then at last, you know, I saw in accountancy fac faculty, <laughs> hey, why you are here? Yeah. I said, I start inside <laughs> accountant. <laughs> <laughs> yeah, it's very important your interview season. Don't mess it up. Yang ni saya boleh jawab sebab ah, uh, what if we already pass the requirement to get in the certain university and course but start with Okay macam saya, saya PDT, saya PDT, saya PDT batch 18 kan. Um, result saya admit E, MSAE. Saya, saya masa nak apply UPU untuk masa UTM ataupun mana-mana universiti -mana yang RU kan sebab result result matrix saya okey. Cuma result SPM saya agak teruk kan. Dia apa saya buat? Saya dekat situ, dekat UPU tu dia akan sediakan kos-kos yang korang boleh ambil. Even uh, result SPM korang, contoh NMAE, uh, kos yang perlukan uh, SPM tu dia akan tak letak dalam UPU korang. Korang akan pilih ikut yang yang disediakan lah untuk yang layak dengan korang punya pointer. Korang kena fikir uh, secara lah. Contoh macam korang nak mohon medik kan eh, medik tapi kita punya SPM agak low, agak low kan. So sebenarnya nak buat agak macam tak dapat kan. Kita ambil yang berkaitan dengan medik. Yang korang minat. Mesti korang minat juga berkaitan dengan medik. So dia takkan lari jauh macam saya. Saya nak jadi pilot actually kan. Tapi pilot macam agak susah so apa saya buat, saya ambil engineering mechanical aeronautic yang melibatkan yang melibatkan um, aeronautic lah bagi kapal terbang, helikopter, apa yang saya minat lah itu je saya rasa korang akan much like UPU macam untuk saya, saya pelik sikit tau, actually saya tak cacat requirement untuk SPM tapi saya dapat masuk, finance. <laughs> dia macam ni, kat UM website dia mention you at least not getting B lah, kalau tak silap B untuk English But for my times, actually I be honest, i getting C in my English exams in, during my uh, SPM and I getting E, I think, for my triple one night paper. But uh, for for creation, it's very lucky because I stay with my Indian colleague, Indian Indian friends. Uh, I stay in the same rooms. So he teach me every night how to speak English. Then I blah then until I, when I dreaming, I start talking English also. So I getting better and I getting uh, more, I getting for uh, band 4, I think. Okay. So when I going to apply UPU, first, I think I choice for real estate first because I real estate didn't appointed like SPMA to getting uh, English, getting C or getting B like that. But for finance, yes. Then my sister pursue me like, hey, ahang, uh -huh. uh, you're you very lucky. Well, because like Chinese, even getting uh, metric creation at least you want to getting 10A, so only you have the pass to pass the go in for the uh, metric creation. So, I say, Yeah, but right, you huh? Then I try my best, I try my luck, and I go check, like, hey, why metric inside the UPU they didn't appoint it like that. So, uh, I try, jelah. I click finance, then I get it. Then I know I am getting the ticket to getting uh, get the interview ready. Then I prepare well for my interview section. So kalau nak try skip, macam saya pun boleh lah. <laughs> So any questions? Saya, saya. Say check up there, but because I, I am same faculty with business and we are getting interview with the same lectures. So I think basically right for accountancy and business faculties, the lecture will, will be more likely to ask open-ended questions. Like that if you are taking business, why you want to taking business and how would you make your first turn of your bucket money or do you think business can help people? Okay, so question question yang bodo bodo macam dia akan tanya. Tapi you, you need to open minded. Like uh, I just answered one uh junior question. They are asking about this also. So you want to know more about what happened in Malaysia, in global. So when you speak, don't theoretically. If, sometimes you do know the idea, you do know the concept, but you know the general knowledge. So they know ni Buddha yang betul, -betul dia out of the box. Contohlah, like let's say they're asking you about for me, they're asking, what's your five year planning? So basically, budak akan cakap macam ni. Saya nak belajar empat tahun kan. Saya mesti nak skolkan four flat, skolkan dinis, dapat scholarship nanti keluar. Saya nak dapatkan kerja macam mana? For me, I, I, I will I will be talking like masa tu saya cakap, uh, first two and a half year, I'm planning to generate my own business idea, business models, and I aiming target for my uh, for my university performance. I create idea and events for university to build my resume in the same time we build the name of University of Playa. Macam saya pergi join event macam international investor, saya dapat top 25 in Chicago competition regarding to the ETF investment. Macam tu, kita nak pergi carikan idea, concept yang out of the box. Jago kayu M tu memang mereka uh, landscape, mereka akan Uh, dah berjaya keluar Mereka masuk dalam So, masa you keluar You tanya orang lain You kena kat uh, Lecturer ni Kadang-kadang Some of them lah uh, Akan terkena juga So You nak bagi mereka idea Out of the box uh, Ini cara yang the best lah uh, Untuk you getting uh, Go into UM lah uh. Uh, okay, me, I prefer to write notes because I think when you write notes it automatically go inside here. When you watch you, you can here you can watch, but when you write it will go straight away here. That's why writing is very important. That's why writing notes is very important. you won't forget and then always keep with you. Okay, the purpose of writing notes right It should be with you all the time. You should not keep leave it in your room and then go to your class. Your notes should be in your bag all the time. So you take your notes and revise whenever you got a break time. Or, you you know, sometimes it can be got like small, small break, right? Use your notes. That's the use of the notes. Lah. And then she asked, Sorry, I don't get it. Latean, time masa. I I the cut pwp, oh, yeah, very important to do and i think, past year, we got psp and year questions, some things right. yeah, so uh, i think this time you guys should really, really work on it. don't look at answer. do your own answer, then check with your lecturer or check with the suggested answer. this, this is not the time for you to uh, flip into your answer and then do your answer. yes, you guys can study, you refer your answer but don't write that answer you know read your question answer by yourself then go to submit your lecture or ask your friends and then you also can compare with the suggested answer almost same one it won't be very different if it's very different uh, that okay that's the indication that you need to revise more lah. that means uh, something is wrong somewhere hmm. so do your latihan now it's time to do the latihan and then read your notes and Sorry Danish, I think I I need to update a bit lah because like, ah uh, yeah because uh, sometimes last time we are different a bit because like we can make lectures easier, right, tapi oh, untuk skymaker cannot ready read so uh, I think I suggested oh. them to watch also also the video lah because like sometimes the lecture we're getting the latest idea to, or the latest tips, not tips lah okay jangan cakap lah itu. <laughs> okay. Tips, okay. Tips. okay, so uh, dia mungkin jago akan dapat hints ke atau idea-idea konsep idea, yang mungkin akan keluar. So, kalau especially Jegu yang lecture korang yang ada bagi video-video sekarang, minta A sampai Z mesti nak pergi tengok habis. Okay? Bagi Are tengok. Are they doing video now? Oh, oh sorry, video. sorry to interrupt. interrupt I think you. they're doing video. I think oh, they are doing video. Okay, okay. Then the video should watch lah. I thought Jangan video videos like before. <laughs> Jangan, yeah, yeah, It's I not think. the video like, like us before. <laughs> oh, okay, okay, okay. I'm sorry, I'm sorry. Then, okay, watch your video. That's very important. Sorry. Tapi, tapi kalau untuk pelajar macam kita orang, pelajar SES ni kan, pelajar SES ni, kita orang ni agak slow tau sebenarnya. Tapi, uh, kalau pada saya, kalau kita, kalau saya boleh, dah dah SES ni lah, mesti boleh punya. Kita buat latihan. Apa kita buat, kita buat latihan. Soalan daripada negeri-negeri lain tu kan. Kita buat sama, kita buat sama -sama dengan kawan-kawan. Kalau korang tak tahu sangat, korang kalau korang nak tebalkan muka korang pergi jumpa Chinese Chinese student yang betul-betul perform. Korang boleh study dengan dia orang. Dia orang baik. Jangan risau. Tanya Adrian. Dia tak sombong, dia okey je. Dia lagi suka kalau korang belajar dengan dia. Betul. Kat bilik saya, saya satu Chinese saja tapi bilik saya macam buka parti setiap malam tau. Ada do Indian, Tidak. ada Melayu, kita sama satu geng. Sampailah sudah so dekat sebelum PSBM kita sama-sama masa tu boleh melancong kan kita outing terus lari pergi Melaka balik lah kita satu team but it's very nice very nice takkan lah China takkan makan juga lah kan yeah of course they won't I also had the friend we always share ideas one that's the for, that's the biggest advantage of being in matriculation you can talk to everyone and everyone will talk to you it's not like university or working life Interview untuk UM Tanya pasal apa About course yang kita mohon Kalau course finance UM akan tanya macam mana Okay Kalau Untuk Saya lah Untuk saya Masa tu dia tanya saya Introductions About yourself Tapi introduction ni You jangan rasa Nama saya Sia Singhang, Umur 19 Saya nak belajar UM Itu sahaja Jangan Okay You should speak With very confidence And what's your idea What's your ambitions Why you want to getting Your ambitions Okay even like uh, when I going to my university of uh, the very first time in uh, university, aku punya English memang buruk lah, cacat gila. Okay, but you should confident. Sebab ke dalam tu memang you nak confident tu, dia akan dapat impact tu. Okay, dan second question they ask me about, what's your planning about, I think five years, ten years already. Then I separate out, then I diversify all my idea and knowledge to them. And for sure lah, making make sense lah. Jangan cakap, guna jadi billionaire, lepas tu nak kerja sama dengan uh, Najib Razak, Lingguan Ninggal jangan cakap macam tu lah. Okay, tapi memang dapat lah, memang boleh dapat. Dulu saya ada dapat uh, direct contact untuk uh, bekerja bawa M.O.F. Lingguan Ninggal atau macam tu sebagai intern. Tapi kita mesti nak bagikan satu reasonable answer dan kebanyakan mereka tanya open ended question lah you boleh cakap yes or no. Kebanyakan question tu dia answer dia yes, but they are more likely to uh, getting another answer or like at the back value, right? They are asking you about like theoretical question. They are, they want you to use your knowledge and experience to solve the question like that. Ah, uh, for me finance right, they ask me like ah uh, what is about the basic salary, what is gross uh, gross salary, what is thank <laughs> This question, I was shocked, of course, because it's like quite technical one, but of course, this is basic thing you should know right as an accountant, if you should know what is basic salary, and then uh what is the minimum salary to pay the tax, what is k w s p uh all these basic basic stuff they ask me, lah. I don't know why they ask me, but yeah, you need to answer that also your basic thing basic stuff is very important, yeah, learn that also. how ni soalan tu saya untuk SES how can i maintain for flat for all my first semester okey dia cara dia sini je korang apa yang korang nak buat contoh first korang dah for flat korang buat the same the same way cara yang sama korang buat untuk sem dua sebab benda yang sama cuma kita belajar chapter je lain benda yang sama korang buat latihan ikut cakap cikgu galak korang kena jaga hubungan dengan cikgu yang penting Hubungan dengan cikgu, dengan cikgu memang sangat penting sebab dia berkat kan. So apa korang kena buat? Korang buat balik apa yang korang buat masa sem satu. satu, satu, -satu for flat, buat balik. Contoh pada kita macam kita, kita kita semua kan Pidak SES ni ada empat semester. Dua dua yang dua sem slow sikit, dua sem kena laju kan. Untuk dua sem laju tu, korang kena push lebih sikit. Kau kena belajar macam mana kau nak siapkan contoh kerja tu dengan cepat. Ha, korang kena, kau kena ada kawan-kawan yang betul-betul yang pandai dengan korang, korang study dengan orang. Benda simple. Korang belajar dengan orang. Orang orang tak kerekut. Insya-Allah. Kau orang akan ajar kau orang Kau Korang yang penting buat latihan. Latihan tu kena buat. Uh, betul ke business course ada peluang pekerjaan yang luas sebab belajar banyak perka perkara, okey uh, akan dapat jadi ramai yang minat bisnes tak akan jadi Mani. manager punya Tak akan punya, mustahil But be honest cakap lah uh, Apa yang saya dapati Untuk kawan saya Mereka cakap Bisnes tu Paling kesian lah Kadang-kadang sebab uh, Mereka belajar banyak barang Tapi in the same time Mereka tak belajar in deep Tapi saya nak cakap satu lah Kalau ingin cakap peluang pekerjaan Itu personality tau Dan how you perform your resume Sebab masa you pergi universiti Bukan resume saja. Kalau Danish tahulah, kalau SCCA dapat semua, semua saya jadi manager kan. Dia tahu kalau mereka cakap CFA paling susah, SCCA sangat susah. Tapi masa kita pergi satu setakat yang tinggi, banyak orang dapatkan CFA. Chartered CFA, Chartered SCCA, Dean List Holder macam, macam tong sampah buang tu. Kalau macam universiti, uh, saya biarlah saya cakap macam Chinese kan, 23, 80% semua Dean List yang din list 3.9 lebih baru baik. Okay. So untuk awak kan, kalau nak macam nak out, jadi outlier, jadi orang yang betul-betul luar itu skala tu, personality dan idea. Macam saya bagi intern kan, macam last year saya bagi intern ke uh, Public Regional Office, ke KDA Kota Damansara sana. Eh Damansara Jaya, sorry. Okay. So masa tu mereka ingat, okay ini jawatan admin saja kan. Tapi sampai last, saya sebab dia punya I admin mean, dia mia yang handling dia punya law punya orang dia tak ada so itu regional manager dia panggil saya buat ok apa kerja itu sebab dia percaya saya sebab saya kita ada bagi dia good communication ada bagi dia explanation yang baik semua-semua kan so dia bagi kerja yang boleh percaya, so sampai last tu memang dia bagi kita banyak peluang pekerjaan lah contoh saya cakap saya nak bagi public investment bank actually itu bukan under public bank ya. Tapi dia tolong saya jadikan Tapi saya lepas, Sampailah saya reject lah Dia bagi saya job position Sampai sekarang dia akan contact saya lagi Tapi saya cakap Saya sudah jadi Buatkan uh, Buat bisnes saya sendiri So You nak fikir eh Bukan kos yang tentukan Apa you banyak kerja ke Tak ada pekerja Walaupun kawan saya Kadang-kadang mereka belajar Macam Kos-kos yang memang Lembab lah Memang tak dapat dengar lah eh. Uh, astronomi, ya, macam astronomi Kasi Malaysia mana astronomi kan Macam kak saya belajar dulu KUTM remote sensing kan tapi sampai last dia ambil sikit master dia boleh jadi uh, manager juga gaji dia boleh sampai 10000 juga okey tapi sampai last dia stress lah tapi dia sampai last dia give up lah sampai stress okey so ini personality dan idea mindset bukan cost cost tu tak bantu orang punya. tapi dia boleh dapat bantu you dalam belajar apa yang suka saja Ah, uh, I think to be manager, very important. Okay, I'm working as auditor almost four years now. What I say is to be manager, we need uh, experience, we need knowledge and adequate uh, certificate. For business or, or like ACCA, CPA, you need to pursue that to be a manager or your intern. Where you are going to do your intern, where you're going to work after that, it's very important. When you work in a big four, for a very long time, you gain all the experience. The chances you to be a manager in a small firm or like small small company is very high. That's why, as I didn't say, it's not about what course you are taking now. It's not about what course you are taking at the UF. It's about the market, what course they are demanding. What is the demanding uh, work on that time? Okay, that's what is going to decide it. So, manager, you can be manager, of course. But after you get your some experience lah, then you can be manager for sure. Yes, uh, saya add on satu lah. Macam tadi saya cakap itu uh, Deloitte mere director kan, yang Switzerland kan. Dia belajar mechanical engineering. <laughs> tapi dia jadi sana mere APEC uh, director. So memang hey, lain dia, tapi... Yeah, idea yeah, yeah, idea yeah, idea. true. Memang lain <laughs> dia. I know engineer who is a director now for the accounts firm. He study engineer and then he become a confirmed director so it's not about the course is it okay to study until 4 am on exam day okay basically me right i always feel like when i sleep i forgot everything so to make sure i don't forget hey, it's me you know i don't know how it works for others it for me when i sleep i forget half of it so what i do is i wake up i study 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 and then i go to exam straight away and then i write everything and then i come back room and sleep but I don't know whether it works for everyone because my one of my lecturers advised me that when you Monday right when you Monday you will forget stuff. He said the thing you know when the high grade year he said that how it you will forget. That's why you should not Monday. <laughs> but I don't know how true is that. But the, usually I study like I I I won't study until four a.m. But I wake up at five a.m. and I study. I go to exam. but I don't know how you guys do lah But this is what I do lah So I make sure I don't forget anything. Hafiz, macam mana? <laughs> saya, saya rasa lah eh. pendapat saya, untuk study sampai 4am ni sangat tak digalakkan lah. Sebab kalau korang nak ke jawab exam, ngantuk. Kalau korang jawab exam, ngantuk, confirm korang tak dapat jawab. Baik korang, baik korang study smart, bukan study hard. Study smart, maksudnya kalau study smart, kita study dari sekarang. Dari sekarang ni kita study. Ah, ha. Jangan kita study last minute boleh lah study last minute tapi make sure time tu kena betul lah contoh lepas maghrib terus study hard lepas tu kau sebelas tidur kita nak fresh otak kita pagi-pagi kita bangun kita dapat jawab dengan baik sebab kita dah, dah, faham semua benda cuma kita kena apa ni refresh balik je so korang jangan tak galakkan lah untuk study sampai ke 4pm 4am tu 4 pagi kan tak elok korang tidur awal nanti jawab exam insyaallah okey Okay. Maybe you wake up hmm. one hour before and then revise a bit lah. A bit and go to exam lah. This also Hello. helps. Hmm. For next question right. Oh ini question untuk budak kesian finance hmm. lah. Okay untuk finance new semester saya tak faham. Tapi saya cakap experience pasal hmm, stress sikit lah. Sebab dia sekarang schedule pad night. sangat kan. Okay. So be honest cakap lah. Untuk masa saya kat UM. Sebab finance dia 131 credit hour. Okay, in 3 and a half year. So, every semester, I need to getting 22 hours. So, like, macam untuk setiap Khamis ah bukan uh, last few week only. Saya nak belajar ke kuliah dari pagi pukul 11 sampai malam 9.30, no stop. Tengah stop, setengah jam saja. So, kat universiti ni, as, assignment lagi banyak lah. Satu course, nak 3 hingga 4 assignment. So, macam mana kita realize kan kita stress in the same time kita nak packingkan barang dengan baik-baik buat schedule. Untuk saya, masa saya dah pening, dah, dah stress gila kan. Saya buatkan schedule, saya tulis apa yang barang saya nak uh, settlekan. Contoh ada 10 assignment, nak buat dalam 2 minggu. Saya tuliskan 10 assignment. Lepas tu saya agihkan. Uh, ini assignment dengan ini assignment ada machine sikit, saya boleh buat dalam masa yang sama. Ini dengan ini ada machine sikit, saya buat dalam masa yang sama. So, masa saya arrange tau keluar, saya tahu satu hari itu saya nak buat apa. Esok saya nak buat apa. Jam pagi saya nak buat apa, petang nak buat apa. So, tak tahu lah. Macam tu pelik. Sampai last, ada 1-2 jam kosong. Sama macam untuk saya. Saya satu hari, saya nak bagi deal 3-4 customer. Saya nak keluar seri untuk saya punya pekerja. Saya nak uh, pergi uh, start visit dengan projek saya yang ongoing. Tapi in the same time, saya ada masa lagi untuk saya relax. So, memang itu schedule. Schedule tu mesti mak arrangekan baik. So, masa you schedule kan rehat. Jangan pergi fikir barang macam Hafiz cakap. Rehat je, baling je. Jangan pergi fikir banyak. Tapi you janganlah you uh, esok punya kerja hari ni you uh, penuhkan serikkan. habislah tak siap lagi apa. Belum belajar lagi kalau macam tu hancur. Memang mental koyak. Uh, I suggest you to use a mind map or something and use the color pens draw the all the styles and make it like more interesting. you know when you write because like perdagangan hi i don't really like perdagangan the way i study is uh, that uh, i write with color pencil i draw the mind map and everything you know girls thing right we got many color pencil and then we write here write there we do the colorful maps and then i always stamp that maps in my board so i can see that every time so eventually you start to like it uh, conduct dalam English, full English lah. They they won't prefer you to speak Malay because uh, they want to pick up your idea lah to cakap sesuatu yang you memang asing kan. Dia bukan racist tapi memang masa tak bagi majikan atas, you need to deal with a lot of people like not in not only in Malaysians, you, maybe you go with Japanese, with Koreans. So when you going for the interview section, especially in University of Maya, they will preferring you to speak in English. Except, uh, except kalau you nak bagi macam course sastra lah, macam uh, seni bina English. Seni bina Melayu, dia masih cakap Melayu. Tapi untuk macam medik, engineering, dia akan prefer you speaking in English. Tapi kalau you cakap Melayu, dia pun tak akan tak, tak macam mana lah. Tapi ada kawan yang kena juga, dia cakap Melayu, lepas tu tiba-tiba dia panggil dia cakap dalam bahasa English. Eh, uh, untuk untuk question ini, uh, I use my sister experience lah, because my sister is study remote sensing in UTM. So after he want she want to getting interns in Malaysia langsung tak ada syarikat yang buat remote sensing kecuali buat remote control saja yang rumah dia remote control ada je okey kalau remote sensing memang tak ada so dia pergi Taiwan untuk interns di in Malaysia JPA bagi dia full scholarship bagi sana dia betul-betul pergi sana masa intern dia dapat semua idea-idea lah masa dia balik lagi lagi sedap sebab kalau you prestasi ke Taiwan baik dia akan bagi you chance untuk sambungkan master ke sana macam untuk saya saya ada pergi Taiwan buat summer exchange ke satu ke ASEAN University okey lepas tu uh, masa saya balik saya ada keep dealing dengan sana punya lecturer lagi lepas tu saya merge saya punya company dan second brother punya company dengan dia. So next time uh, kalau dia punya pelajar datang ke Malaysia, dia akan buat lawatan ke saya punya kedai dan ab second abang punya kedai macam tu. So memang dia banyak chance tau. Bukan sahaja ke Malaysia. Kalau especially macam you joining UM kan, you memang ada dapat banyak peluang exchange di seluruh, seluruh negara lah. So jangan takut. Peluang tu kalau you betul-betul yang yang nak sesuatu, mesti ada peluang ni. B, you are very close with your lecturer. I suggest that <laughs> you can perform at. Yeah, of course you can perform one. Betul. You dengan lecturer, insyaAllah okay. Ataupun kawan-kawan korang -kawan -kawan ada yang minat, korang belajar dengan dia. Situ je cara nak perform. Belajar dengan orang, orang yang faham, yang pandai. Jadi hmm. so, suka kawan-kawan korang -kawan, kan. So, yeah. dengan subjek yang kau tak minat, dia, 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 pula boleh power subjek tu. Kau belajar dengan dia. Kau lagi minat dengan dia nanti. <laughs> Okay <laughs> thank you. Uh, ini banyak kawan saya dia jumping from uh science stream to art stream. Jadi you's uh jadi accountant ke finance. Tapi you nak ready lah, memang tak ready. First thing kalau tak silap macam you nak bagi art stream macam uh, pergi, sorry, macam jadi peguam kan, lawyer, so, yeah, mereka mesti nak asyik. Saya tahu pasti sekarang lah, dulu memang macam tu. Dan second thing is like, when you are going from science stream to art stream, memang nak ready. Sebab masa dulu, form 4, form, form 5, banyak orang setkan mindset. Kita bagi art stream tu, budak yang tak pandai sikit. Yang pandai semua kat science stream. Tapi be honest, sekarang lah, saya, dari form 4, saya sudah pindah dari science stream ke art stream. Sebab dia macam minat tau minat sendiri. Dia bukan susah ke tak susah. Kawan saya dia dari Pure Science dia memang dapat 4 flat dalam uh, dalam retrocreation and I think 6A plus or 7A plus during SPM. But when they are going to finance or account accounting, they couldn't catch up, you know. They could very couldn't catch up. So kalau you nak jumping course lain, memang you nak ready banyak-banyak sebelum you masuk universiti. Ataupun masa universiti memang nak gaul dengan kawan yang fasil lah macam Hafiz cakap lah. Kalau tak pandai apa, pergi cari yang pandai apa. Gau, pilih kawan bukan salah memang, bukan cakap sombong ke atau apa. Pilih kawan tu ialah life, life a part of your life, life journey. Memang nak buat macam tu. Kalau tak ada akan penat sikit. Okay, so nampaknya uh, sesi sembang santai kita sampai sini je, okay? So ada satu soalan yang daripada you tu mungkin dia boleh straight forward pada Adrian kot Right, satu soalan yang daripada you Right, tu. so to wrap up everything So we're going to start with Adrian Your mic is muted Sorry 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 Okay, uh, so thank you for today. Okay, uh, macam apa yang kita cakap lah, PSBM tu memang a part of your journey. Okay, kalau you dapatkan sesuatu minda ataupun kejayaan tu, bagi achieve with. macam Dennis cakap, buatkan satu kertas. Sampai sekarang saya simpan. Dari kecil sampai sekarang punya itu kertas, saya tak buang. Sebab itu ialah lambang untuk saya. Macam saya punya barang yang kenakan. Okay, ini saya terjadi. Tapi memang lah, last saja. Saya tak nak cakap banyak juga. Nanti korang sana tidur. M for the moon. Okay, even when you fall, you fall among the sky. Thank uh, you. Don't be stressed, guys. Four flat or not four flat. Of course, we all aim for four flat. If you don't get it, it's okay, you know. There is still a lot of ways, like, a lot of things you guys have to go into pace after this. Enjoy your actually three weeks, right? Don't like really, really stress. Enjoy your time also because this is going to be your last week with your friends also. So don't waste it. Enjoy. Same time, study. Be consistent. Be disciplined. And you guys, if any question, right, with ACCA or university, you guys can always contact me or Adrian or office throughout Instagram. We will be always available to you for answer. You know, sometimes people maybe like don't want to ask in public forum, right? So if you guys anything, you guys can Instagram us and ask us. You know, please. I pray all of you to get the poplet, of course. And then study well and then don't stress yourself that's all from me. Okay dari saya ah uh, a uh, good luck eh, untuk semua pelajar-pelajar nanti yang akan jawab lagi 3 minggu kan nak exam. Good luck. Point yang terbaik untuk korang. Korang banggakan ibu bapa korang. Pikir ibu bapa eh. Korang jangan lupa ibu bapa korang berjaya untuk diorang. Okay Lepas tu jangan uh, study smart jangan study hard. Eh, kawan-kawan semua kalau siapa yang SES tu, yang for flat tu boleh DM saya. Nanti saya bagi hadiah. Okay, thank you. Uh, why not we change our our names to our Instagram ID so they know how to okay. DM. Okay, so lepas hmm. semua dah selesai. Okay, so terima kasih semua sebab Sudi luang masa dengan kita sangat Amat. banyak. Eh, sharing yang kita dapat malam ni, semoga apa yang kita dapat dari tips-tips daripada abang-abang kakak-kakak kita ni akan jadi semangat eh semangat untuk kita semua lagi tiga minggu lagi nak final exam. Insyaallah semua akan buat yang terbaik untuk second semester ni. Okay? So thanks for you guys. Thank you, thank you, Adi. Thank you, bye bye. Subscribe. Good luck, man. DM if Bye. want <laughs> to Bye bye. Bye. Bye, Adi. Bye. <laughs>